Baik saudara, walaupun pada Rabu lalu kerajaan mengarahkan semua aktiviti perlombongan dan pengeksportan bauksit di Kuantan Pahang dihentikan selama tiga bulan berkuat kuasa 15 hari bulan ini, kesan daripada debunya malah yang telah mencemari air menjadi kebimbangan kepada penduduk dan orang awam. Ini kerana aktiviti perlombongan bauksit ini tidak sekadar memberi kesan pada alam sekitar. Sebaliknya, apa yang dibimbangkan ialah boleh mengancam kesihatan penduduk setempat dan kita mahu membincangkan lagi mengenai bauksit ini dan kesannya dengan lebih terperinci bersama tetamu Profesor Madya Dr Habibah Jamil dan beliau merupakan pensyarah kanan Fakulti Sains dan Teknologi Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Terima kasih Prof kerana sudi bersama kami. Okay, sama. Baik, kalau kita uh, melihat apa sebenarnya kandungan yang ada dalam uh, bauksit ini dan apa sebenarnya bahaya kepada orang awam kalau profesor boleh terangkan. Mm -hmm. Okay, sebelum itu saya ingin ucapkan terima kasih kepada pihak RTM kerana sudi mengundang saya datang untuk uh, mengulas perkara ini. Jadi bauxite uh, bauxite ini merupakan satu biji uh -huh. uh, sejenis biji yang memberikan sumber aluminium. Uh, jadi logam aluminium kita tahu sekarang uh, memang harganya tinggi uh -huh. uh, dan diperlukan logam yang uh, memang di dicari lah uh -huh. uh, untuk bahan-bahan sekarang. Jadi bauxite juga merupakan sejenis batuan, Dia bukan uh -huh. mineral. Dia sejenis batuan yang mengandungi uh, sekumpulan mineral aluminium hidroksid. Uh -huh. Jadi daripada aluminium hidroksid inilah diperolehi aluminium. Jadi kandungan utama uh, dalam bauxite ini uh, adalah sebanyak 32 hingga 52%. Itu kandungan aluminium hidroksid. Uh -huh. Jadi ada beberapa mineral di situ, uh, antaranya ialah gypsid, Uh, a dan juga dispo. Kemudian ada juga mineral-mineral sampingan a uh, iaitu mineral besi. Uh -huh. uh, jadi mineral besi ini uh, itulah yang memberikan warna merah, memberikan warna merah kepada uh, debu uh, dan juga selut yang masuk ke dalam sungai. Uh -huh. Jadi pada a uh, aluminium hydroxide ini warnanya putih. Ah uh, dia bukan warna merah tetapi yang menyebabkan warna merah ialah a uh, mineral besi tadi. Adakah itu bermaksud mineral besi ini uh, mempunyai kandungan yang sangat tinggi dalam sesuatu komponen itu sehingga boleh menyebabkan air itu menjadi merah? Uh, ah, yeah, ya yeah. ya. Kandungannya adalah antara 14% hingga 33%. Jadi macam hampir samalah. Uh -huh. Tadi kan, uh, aluminium dalam 30% hingga 50%, manakala besi ini 14 hingga 33%. Jadi memang banyak besi itu. Uh -huh. Dan selain daripada itu, ada komponen tanah liat juga dalam bauxite dan juga mineral-mineral lain sikit lah, kandungannya lain seperti titanium uh, oxide dan juga uh -huh. kuasa. Uh, yang satu lagi, yang satu perkara yang, lagi yang mungkin orang tak berapa perasan ialah kehadiran logam berat, uh, terutamanya kromium. Jadi dalam uh, batuan basalt ini, sebab uh, punca bauxite di Kuantan adalah jenis basalt iaitu... Uh -huh. Uh, batuan yang mengandungi mineral besi yang tinggi. Uh, jadi dia mengandungi juga unsur-unsur logam berat yang banyak dalam uh, mineral kaya besi ini. Uh -huh. Jadi antaranya ialah kromium, uh, zinc, nikel, kuprum. Ah uh, tetapi ada analisis yang telah dilakukan uh, di UKM agak lama dahulu. Uh -huh. Jadi dalam kajian ini kandungan logam berat kromium sahaja yang agak tinggi yang lebih tinggi daripada paras biasa. Uh -huh. uh, sementara zinc, nikel, kuprum uh, uh, dia masih uh, macam paras biasalah. Uh -huh. Jadi kromium ini uh, dia berjulat daripada 400 hingga 1227 ppm, 4 uh -huh. per milion. Kalau dalam keadaan biasa nilainya hanya 5 hingga 127 ppm. Sahaja. sahaja itu untuk di dalam biasa. tanah dalam keadaan tanah biasa. Mm -hmm. Baik prof, kita tahu bahawa uh, mineral ataupun bahan bauksit ini sangat diperlukan uh, mm -hmm. untuk dekad ini tetapi kalau kita melihat impaknya ke atas alam sekitar untuk tempoh jangka panjang dan mm -hmm. adakah perlombongan ini akan mengakibatkan uh, kemusnahan uh, kawasan pertanian ataupun uh, perladangan dengan serius. Uh, untuk jangka panjang kita kita lihat macam mana cara perlombongan mm -hmm. itu dijalankan. Jadi dalam satu kawasan uh, pelombongan, kita kena kenal pasti beberapa perkara iaitu jenis jenis bijih itu macam mana, mm. uh, kemudian kaedah melombong uh, dan bagaimana proses mencuci bijih itu sebelum di dihantar ke pelabuhan ataupun di ekspor, uh, kaedah pengangkutan dan juga cara penyimpanan itu. Mm. Jadi bagi uh, jenis longgokan ini ataupun jenis bijih ini, Uh, untuk untuk bauxite di Kuantan, dia hmm. adalah jenis uh, longgokan sisa iaitu dia hanya berada di permukaan tanah saja. Hmm. Mungkin tebalnya 3 meter, 10 meter begitu. Jadi kaedah perlombongan yang sekarang dijalankan ialah dengan menarah bukit. Tarah sehingga ke batuan dasar. Sekiranya keadaan ini berlaku pada tempoh yang lama ataupun bauxite itu dikorek sehingga tiba ke batuan dasar, untuk jangka masa panjang, kawasan tersebut akan jadi gersang batu uh -huh. saja, eh jadi batu saja, jadi tak tanam apa <laughs> kita tak ini pun tidak sesuai lah untuk kita nak tanam pokok ke nak tanam semula ke. Uh -huh. Jadi sekurang kurangnya kena beringat supaya jangan sampai habis uh -huh. kena ada kawalan lah di situ. Maksudnya, kerana kalau uh, kawasan itu ditinggalkan hanya tinggal batu-batuan, tidak ada jenis tanaman lain yang boleh diusahakan. Tapi kalau kita melihat itu kepada pertanian dan peladangan, kalau kita melihat kepada kesihatan penduduk juga yang mendapat kesan daripada debu dan sebagainya, kalau tidak silap saya, dia juga boleh mengakibatkan Alzheimer. Kalau Profesor boleh perjelaskan dengan lebih lanjut? Jadi kesan perlombaan boksai ini, dia ada dua dua saluran. Satu, satu adalah dari segi debu-debu halus serampai uh -huh. yang disedut uh, disedut secara langsung masuk ke dalam paru-paru. Uh, yang membimbangkan adalah debu-debu uh, ini sangat halus uh -huh. sebab batuan basalt ini apabila dia menghasilkan uh, bahan mineral lah tadi ya bahan-bahan kimia tadi dia dalam bentuk amorphous iaitu bukan dalam bentuk kristal uh -huh. tapi bahan amorphous ni bukan berhablo tidak berhablo tidak hablo ha, jadi bila dia tidak berhablo bila masuk dalam paru-paru dia -paru, senang lebih mudah untuk larut ke sebati. Uh -huh. okay. jadi dalam uh, debu tadi itu ada komponen yang saya sebutkan tadi ada aluminium hydroxide ada uh, ferric oxide uh -huh. uh, Ferric oxide besi lah kemudian ada juga kromium tadi jadi uh, ada kesan, bahan-bahan kimia ini ada kesannya kepada manusia. Uh, contohnya aluminium hydroxide uh, menyebabkan lupa. Eh, kelupaan. Tapi ini adalah jangka masa panjang lah, kronik hmm. bukan akut. Eh. Uh, besi pula, ferric oxide pula, uh, dia boleh uh, masuk ke dalam tisu-tisu hati. Lepas tu dia boleh menjejaskan fungsi hati. Dan kromium pula ada dua jenis. Satu kromium uh trivalent satu uh -huh. hexavalent. Jadi hexavalent ini bahaya sebab dia merupakan bahan uh, karsinogenik ataupun yang boleh mencetus penyebab kanser. Uh -huh. Uh -huh. Maksudnya mereka yang bekerja di kawasan itu akan terjejas dengan yeah. lebih teruk dan ya yeah, ya yeah. sebab uh -huh. lagi banyak dia sedut lagi a uh, banyak risikolah tinggilah uh -huh. risikonya. Dan uh, kalau <coughs> profesor melihat uh, dengan um, apa kerja-kerja yang dihentikan selama tiga bulan, tetapi kita masih melihat uh, bauksit yang telah mengalir ke dalam air tetap akan menjijaskan. Uh, kalau boleh uh, Profesor perjelaskan atau adakah uh, selepas tiga bulan itu um, apa yang akan terjadi kemudiannya? Adakah uh, masalah itu ataupun kesan itu masih ada atau dia akan beransur pulih? Uh, bagi kesan dalam air, uh, dia kesan itu datang daripada kelodak a uh -huh. kelodak yang berwarna merah itu bercampuran campuran a uh, uh, dan juga uh, tanah liat uh -huh. a ha, kaolinat ya jadi a uh, kelodak itu ataupun selut masuk ke dalam sungai dia akan menimbus segala haiwan-haiwan bentos iaitu haiwan uh -huh. kecil yang merayap di dasar sungai jadi haiwan ini memang makanan untuk ikan-ikan uh, hidup uh -huh. uh, kemudian ikan pula dia tak boleh hidup lagi kalau lah selut itu terlampau banyak Uh, jadi tak dapat oksigen yang cukup ikan juga boleh boleh mati. Uh -huh. uh, jadi kesan-kesan begitu uh, sekiranya ada logam berat ya eh, yang ikan itu makan lepas tu manusia pula makan ikan uh, takut jadi rantaian makananlah. Uh -huh. uh, ke apa ni? Uh, kesan uh, toksik logam berat melalui rantaian makanan. Jadi setiap meningkatnya rantaian makanan uh, Kepekatan tu makin tinggi makin tinggi. Uh -huh. Jadi manusia ni sebagai pengguna terakhir, jadi akan dapat yang lebih tinggi. Jadi selepas tiga bulan kita tengok apa yang boleh. Kalau berhenti tiga bulan, maksudnya tidak ada debu, uh -huh. tidak ada selut masuk, Okey, boleh. Uh, tetapi berapa lama uh, haiwan ini nak hidup balik, uh -huh. macam nak kembang balik? Adakah tiga bulan itu mencukupi untuk dia yang survive tadi itu uh -huh. boleh membiak balik atau ataupun tak sempat? eh <tuk> kita kena mungkin tak tahulah kajian mungkin ahli biologi boleh uh -huh. terangkan hal ni lah. atau adakah mungkin daripada pihak UKM akan membuat uh, perincian ataupun ujian terhadap uh, kes ini um, saya saya rasa akan ada uh, kajian lah, tapi uh -huh. buat masa ni belum belum begitu uh, perancangan yang tetap uh -huh. untuk buatlah baik um jika Uh, selepas ini dibenarkan semula untuk menjalankan uh, pengurusan bauksit ini. Um, apa langkah yang sepatutnya diambil oleh uh, mereka yang membuat kerja-kerja di sebaliknya? Uh, saya rasa tempoh tiga, tiga bulan ini uh, sepatutnya kita gunakan se, sebab uh, waktu bertenang, waktu uh -huh. berfikir untuk merancang. Ya. Uh, Kalau uh, selepas tiga bulan, Uh, dibenarkan semula seperti Apa yang ada sekarang Ia tidak bawa apa-apa makna uh -huh. Cuma terhenti sekejap Lepas itu uh, Ulang balik benda yang sama Kemudian esok kita berhentikan Tiga bulan lagi Ulang lagi benda yang sama Jadi tak ada uh, Tak ada kesudahan di sini Tak ada uh -huh. penyelesaian ya. Jadi saya rasa Waktu, waktu tempoh tiga bulan ini Masih yang sesuai Saya rasa mungkin boleh panggil lah Semua stakeholders ke uh -huh. uh, Kita buat satu perbincangan Yang, <coughs> yang kukuh uh, Apa yang perlu dilakukan uh, Untuk uh, uh -huh. keadaan ini ya. Jadi, kena lihat beberapa lah standard of procedure SOP. Yang pertama, kawasan pelombongan tu sendiri. Uh, jadi, tadi saya kata pelombongan ini adalah jenis uh, open pit iaitu kurik sahaja kan. Jadi, cuba fikirkan macam mana nak letak buffer zone supaya uh, selut-selut ini tidak terus masuk dalam sungai ke bagaimana ya. Kemudian, uh, cara mencuci box site ini uh -huh. adakah cuci guna air sahaja. Ataupun guna kimia, bahan kimia, kita tak tahu. Uh -huh. Jadi, itu kena lihat juga. Kalau gunakan bahan kimia, lagi besar lah kesannya. Kan? Kemudian, cara pengangkutan. Saya rasa itu pihak uh, lain sudah fikirkan. Kot. Uh -huh. Kena tutup, kemudian hadkan bilangan lori ke macam mana. Uh -huh. Ciri-ciri keselamatan. Kemudian, cara penyimpanan. Begitu juga supaya debu itu tidak berterbangan. Ataupun, uh, box side wash. Ataupun, bila hujan dia macam uh, botset itu akan masuk dalam air kan uh, dan juga uh, pemprosesan tadi pemprosesan samalah yang saya cakap tadi dengan sama dengan cuci tadi uh -huh. uh, jadi bahan-bahan yang kita dah cuci yang buangan tu nak letak mana mesti kena fikirkan semua benda tu uh -huh. barulah kita boleh uh, adalah perubahan yang positif uh -huh. Baik, uh, seperti yang Profesor katakan tadi, kalau ada uh, kaedah pencucian ataupun air hujan uh, mengalir dan sebagainya, dia akan mengalir ke dalam laut itu yang menjadikan mm -hmm. um, air laut di uh, Pantai Balok dan Pantai Batu Hitam bertukar merah. Tapi kalau Profesor boleh kongsikan kepada kami, uh, mengapa uh, keputusan sampel air laut yang bertukar kepada merah itu diketahui uh, paling lewat dalam tempoh dua minggu? Apa yang membuatkan dia memakan masa yang begitu lama? eh uh, itu saya saya kurang pasti uh -huh. mungkin ada pihak yang uh, bertanggungjawab mengambil sampel tu dia lebih tahulah apa proses-proses yang berlaku. Eh uh, bagaimanapun untuk menguji uh, katakan apakah kandungan logam berat di dalam uh, di dalam air uh -huh. ataupun apakah bahan-bahan uh, parameter-parameter uh, alam sekitar yang ada dalam air sebenarnya tak lama dalam satu hari sahaja. Uh -huh. uh, tetapi mungkin ada proses-proses lainlah. Seperti nak menafsirkan, tafsiran, mm -hmm. kemudian nak mengesahkan. Sebab bila dah dikeluarkan uh, statement itu, mungkin susah nak tarik balik kalau berlaku kesilapan. Mm -hmm. ya? uh, jadi mungkin nak ambil masa lah kat situ. So, Tidak salah untuk mengambil masa yang lama yeah. untuk menentukan apa yang betul-betul terjadi. Yeah, yeah. Baik, melihat kepada keadaan <coughs> sekarang ini. Uh, kalau uh, Profesor boleh berikan nasihat kepada penduduk di kawasan yang berisiko. Uh, saya rasa uh, saya ingin nasihatkan penduduk supaya... Dengar nasihat uh, Kementerian Kesihatan Malaysia. Uh -huh. uh, sebab dari masa ke semasa diberitahu uh, supaya uh, gunakan penutup mulut. Uh, kemudian uh, kepada pekerja dan juga penduduk. Uh -huh. eh, penduduk pekerja sekali kena, kena jagalah. Kesihatan kena tutup supaya... Uh, oh, darah itu tidak secara dana, terus? Ya, secara terus. Kemudian air, air sungai itu. Uh, saya ingat semalam dah di, uh, diumumkan supaya uh -huh. tidak boleh minum Uh, secara terus sama ada dimasak ataupun tidak dimasak. Jadi sebab mungkin dalam air itu ada bahan-bahan yang membahayakan, uh, membahayakan mm -hmm. kesihatan. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Profesor Madia Dr. Habibah Jamil beremukan uh, pensyarah kanan Fakulti Sains dan Teknologi Universiti Kebangsaan Malaysia UKM kerana telah memperincikan mengenai taujik kita pada hari ini iaitu bau. Terima kasih sekali lagi Profesor. Okey, terima kasih semua.